그래서 아예 Babu nomi telan lagi di sana lagi ber. Oreo. Ikan sih malah. Ini Oreo. Babu nolak na sah sah lagi nanti. Lain sih gak sih berapa na. Boleh lah. Angkuzo, ikuzo lah lain sih. Lain yang kira ada. Mana? Angang lo nama. Belum sayang lo. Besar. Gudung kesini nang. Dung sih nang nenda, kata sana lah kayak ya. Nang ada. Coba. Nai nai. Alas ini no komen ni sih nge. Malai mana? 15 Agustus mana? 15 Agustus ni nih flag lay lay hitting kasih ni. Saya kira logo tu mah. Ba, preman tamani. Hey. मन बैले के परनो के ये देखो मन बैले ओय बाप रे जोङो माने फैबाय फैनानै ओमफ्राय दसे जिरायबाय जिरायनानै सखौ फैफिनबाय आरो ना बागमारा सखौ बाजार खालामनो होननानै हाय लोगोफोर बाबु Bezeng lagi pernah. Berma betul lagi per. Mana bilin pasar kalam bezeng? Aku zan lagi bezeng. Macam tu yang ubi masih tu. Ii, dah wajib sih sih sih. Ibu dah nak ya. So, besar lagi besar dah sih. Kau ikhizi. Tak lihat kan lah yang saya. Mazang tak ni memang pula. Hei, tun dia pun kalau lebih dah ni, mana tun dia lagi mudah mahai ye. Kidun dia itu, kidun dia, emang dangar. Hybrid. Meguma, kafler lavai, botol lavai, hindi lavai, sob dong ya one. Na? Pilai. Ade. Sana, ai go tokan ya. Sana pada san ni ga sini sa. Sala ya. Sana da ga bo? Sana? Sagol. Sana da ga? Oh. Sagan na. Sala sana sagan na. On lai de. Pasar kalam na nai phai bai. Nai thai se da na. Boring tar na mama ta.
Hai. Ani. Ada ni. Mau bayi jemun pak mana lah pasar lah. Mizang. Kurma bayi turun muka ibu pak mana ya? Mat, kurma tak kayu. Bilahi alu alu bu kena alu buah alu buah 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 lagi dah tu buah leza rasa kalung be pedor ya kasih ni lagi pernah seng mama song le mana pasar song le pedor ya kasih ni dong for me ayeh pedor lagi yang lain siapa punce bedor ke dosa kau mai mana mana tak kai ke mana ni dan terbaik mai ni kita tong tong dia kat sini kat sini musla jible kita ni buat musla kan dia kerumah ke alu kan dia kerumah ah wah kari tu lebih lebih ni ni tak bura tak ni ikhya ukram ni sembar ikhya bukan nak dan terbaik bedor ke Mama hadir dia. Yo. Bilahi sambrang geza, sambrang gupur, haizeng. Oi. Sara yang bil Thailand sih. Orang kepsi akan tu dah. Orkut siakalam na nai moslag yung grun na lagro ba? Pa diskele na grun mo ang sin na mawa hindi ko diskele. Dogar mo talaga. Kudan kudan na. Ang kaya nasa tara. Ang tung tang tang na. Tung tang tang sa. Isip mo tanging yung mga roy sa manam na kar na bili. Iko hubong na ma. Ang samusay kang na ni sino? Isip. Samusay kang na. Bedor berhebat, mosla mosli berhebat, dadai hebat, kebnaden nisai. Tapi pun bazar ni kita sih, ni, kem sila kan? Nai zani saya jangan aman ani kaza ke? Tak suai teng, yo, tapi mau su. Kau kira lalu bazar, ayo dau. Dania zengga zakhang lengkang noko sip nanai lazum nisai srona inyifrayim duwi nisai mpaya video ko mazang nodebatai like share subscribe kalam na hebanza balik